Tengok dalam surah Yasin ayat 33, 34, 35. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun. Wa ja'alna fiha jannati min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min thamarihi wa ma'amilathu aydihim afala yashkurun. Apa maksud ayat? Wa ayatul ard. Apakah tanda-tanda kekuasaan Allah di bumi ini? Kan? Al-maitatu ahyaina, tanah yang mati. Yang dimaksudkan itu artinya tanah yang mati dan kami hidupkan. Macam mana Allah hidupkan tanah yang mati? Allah turunkan hujan. Sebenarnya hujan tu rahmat. Faham tak? So jangan kita mencela hujan. Ini bila hujan datang, Allah hujan banjir lah. Jangan. Itu rahmat, tak ada hujan ni habis kita. Ramain. Kan? Sebab dengan itulah Allah hidupkan bumi kita. Kan? Dan bila nak bumi dah hidup, wa akhrajna, Allah cakap aku keluarkan hab minha, daripada bumi tadi, habba. Habba ialah biji-bijirin. Maksudnya Allah suruh makan biji-bijirin. Dalam konteks Malaysia, biji-bijirin ruji kita ialah beras. Faham tak? Suruh makan beras balik. Sebab tu saya menolak fahaman yang menolak makan biji-bijirin ni. Ada fahaman di luar tu. Dia panggil ketogenic diet, paleo diet dan carnivore diet yang menolak pengambilan bijirin langsung. Saya tak setuju sebab tak ikut Quran. Sebab Allah suruh, sebab perkataan yang seterusnya lepas habba tadi lah, faminhu ya'kulun, dan daripadanya kamu makan. Allah cakap makan je. Makan bijirin tu, tapi kena ambil bijirin yang lengkap, tinggi serat, tinggi vitamin dia. Itu konsep dia. Makan beras cara yang betul. Kalau Malaysia lah, kan? Ha, tapi tadi yang cakap, saya tepung kandung ni bukan bijirin ke? Yes, tapi kita dah ubah. Itu masalah dia, mengubah ciptaan Tuhan tu yang jadi masalah tu. Ha, hidung kita elok-elok, lubang ni ke bawah, kita ubah ke atas boleh? Bila hujan dia penuh. Itulah manusia, korang ni pandai. Ini tak sedar, Allah maha mengetahui. Apa yang kita tahu sekadar setitis air yang ada lekat kat jarum pada semua lautan di seluruh dunia ni. Tu janganlah sombong dengan Tuhan. Banyak ilmu yang kita tak tahu. Ha, sebab kat TikTok tu ramai yang rasa dia pandai semua. Paling kuat menganjing raya. Ha, dia tahu semua. Ha, ada masalah tu kan. Macam dia tahu semua kan. Banyak benda yang kita tak tahu. Ha. Lepas tu sama dia, waja'alna fiha jannati. Dan daripada tanah yang hidup tadi, kami jadikan pula jannat. Jannat ialah kebun-kebun. Itulah asal perkataan syurga jannah tu kan. Ha, kebun-kebun. Dan kebun apa? Min nakhilin wa'anab. Nakhil ialah buah kurma. Ini lagi satu masalah. Banyak dapat nasihat, dah gedik dah makan kurma. Weh, kurma tu bukan setakat hadis Nabi, sunnah Nabi. Disebut dalam Quran semua makan. Yang cakap hospital tu macam dah sayang sangat. Sebab tu saya baru satu artikel yang panjang tentang kurma. Sebenarnya dari segi saintifik, kalau you duduk jurnal-jurnal perubatan, orang diabetes sepatutnya makan kurma. Sebab kajian menunjukkan kurma ialah glycemic index dia rendah, tinggi serat, tinggi vitamin. Ini sepatutnya tak boleh makan sebab kul. Ha, balik pada rule nombor 2 tadi. Wakudu wa syurubu wa la tusrifu. Tapi jangan cakap tak boleh makan kurma. Terutama doktor Islam cakap pasal jangan tak boleh makan kurma. Ya Allah, ya Tuhanku. Kau baca Quran ke tak? Ni baca-baca faham ke tak? Baca Yasin tiap minggu. Tapi tak nak makan kurma. Oh, berat. Berat kita ni. Sebab tu kena, sebab tu ilmu kesihatan tu penting. Sebab tu kena rujuk Quran. Min nakhili wa anab. Anab lagi satu. Fitnah juga. Jangan mengganggu. Bila cakap boleh makan kurma, dia makan 3 bakul. Apa pasal pula kau orang ni? Makanlah berpada-pada. Tapi jangan cakap tak boleh makan. Bila cakap tak boleh makan, kita mengharamkan benda yang halal. Lebih-lebih kurma dan anggur ikut kajian yang ada, ikut kajian sains ya. Ingat yang lupa, saya ni saintis juga lah. Doktor ni saintis juga lah. Mada kita ni membaca kajian sains. Kan? Kedua-duanya tidak menyebabkan diabetes dan tak ada masalah. Sebab buah-buahan kaya dengan serat. Of course, bila benda tu manis, jangan makan banyak. Itu saja. Tak bermaksud boleh makan, boleh hentam sampai banyak-banyak. Ikut rule nombor tu. Halalan tayyibat dan waqulu washrabu wala tusrifu. Itu kita ada dalam otak kita, kena fikir. Ha, itu saja. Jangan kata tak boleh makan. Dia kan banyakkan dia punya style konsep black and white. Faham tak?
Penasihatan pemakanan black and white. Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh. Mana dia boleh tak boleh? Kebanyakan benda dia macam hukum Islam. Everything is harus. Alias Al-Ghazali mengatakan dia ha? Haram. Faham tak? Makan kurma, makan anggur ni semua harus. Tapi apa condition dia? Apa syarat dia menjadikan dia tak elok? Kalau dia makan 3 bakul. Macam tu maksud dia. Jangan haramkan terus. Tak boleh. Pernah nampak orang makan kurma terus tergolek mati ke dia? Tak ada kan? Macam kita takut makan kurma ni macam ni? Sebab kita tak ada ilmu. Kita dibodohkan oleh orang. Yang bercakap tu pun bodoh juga. Sebab saya tahulah sebab saya pun kerja hospital dulu. Masa saya kerja hospital 25 tahun dulu. Saya tahu saya tak tahu apa-apa. Sebab tu akhirnya lepas 5 tahun saya kena diabetes. Ni yang doktor yang cakap. Dia tak dengar cakap orang macam tu. Saya belajar nutrition medicine 20 tahun. Sekarang saya boleh cakap macam ni dah. Sebab saya tak tahu apa yang saya cakap. Sebab tu kena dengar cakap orang yang tahu. Sebab tu Al-Quran sebut fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamu. Tanya dengan orang tahu walaupun tak reti. Ni tak ada. Kita tengok orang tu pakai ada kat sini ada. Stetoskop je. Oh, dia tahu semua. Eh, tak ada siapa grad, baru grad tahu semua. Tak ada lah. Ha, macam ustaz baru balik Azhar, dia pakai kupiah, terus boleh keluar fatwa, boleh? Eh, nak minta pergi seramah kat Selangor pun kena kuliah. Eh, kena ada tauliah. Tak boleh sesuka lah. Tak? Itu je. Itu yang kena faham. Jadi, kita kena faham. Faham tak? Tapi yang menarik dekat ayat ni, saya cuba ya. Fajar nafiha minal uyun. Maksudnya, kami pancarkan daripada kebun tadi, mata air. Kenapa Allah sebut macam mata air? Tak tiba-tiba daripada buah, lupa pergi air. Sebab air yang kita minum juga memainkan peranan dalam kesihatan kita. Contoh ayat ni, dia kata, wafajjar nafiyah pun. Maksudnya, air yang terpancar daripada tanah. Maksudnya, air mata air. Kan? Uyun ni lah air mata air. Yang mana tinggi dengan mineral. Sebab tu, kalau nak minum air, kena minum air mineral. Air mineral terbaik di dunia ialah air zam-zam. Itu contoh dia, itu benchmark lah. Tapi kita nak minum air zam-zam hari ini, tak larat lah. Kita bukan duduk Mekah. Kan? Cukup lah dengan air macam ni. Okey, air mineral lah. So, jangan pilih air RO. Kena pilih air mineral. Nak tu mineral tak, tengok kau tutup dia. Tutup dia biru ni, mineral. Sebab masih bagi air mineral. Kalau tak, tak kena tembak lah. Itu kisah dia kan. Alhamdulillah, so air pun kena ada. Allah ajar dalam Quran. Ambil air mineral, air yang ada mineral. Itu air daripada tanah, kan? Konsep dia. Sebab kita datang daripada tanah. Air kita pun daripada tanah. Pada Allah seru ayat, لِيَأْكُلُ مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. Supaya mereka makan daripada buah-buahan yang mereka usahakan dengan tangan-tangan mereka. Sebab buah-buahan ni kita kena tanam. Dan tapi yang menumbuhkan dia tetap Allah. So, tanam lah. Sebab tu ada kebun anggur tu semua, dia tanam. Tapi tetap yang menumbuhkan dia Allah. Bila Allah tumbuhkan, dia lengkapkan zat dalam tu untuk kebaikan manusia. Kita kena usaha tanam dulu buah. Bila dah tumbuh, makan. Kan? Sebab ujungnya Allah cakap apa? Afala yashkurun. Kau tak bersyukur. Allah dah tumbuhkan buah-buahan untuk kamu makan. Dahlah selama ni kita duduk cela buah-buahan. Tengok. Kan? Lepas tu, tak nak makan. Tak nak bersyukur. Dapat penyakit, salahkan Tuhan. Inilah masalah. Itu yang nak dibetulkan dalam masyarakat. Sebab tu kita kena makan buah. Tapi of course dalam perkadaran yang betul. Atas konsep yang betul. Konsep ni lepas ni boleh masuk. Apa konsep dia kan? Sebab buah-buahan ialah nikmat syurga. Betul tak? Nikmat syurga. Kita ni.